إياك كَنْ وإياك نستعين كَنْ الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا حول ولا قوة إلا بسم الله الرحمن الرحيم قال معالك فلس الله وسلم أنا له بسم الله الرحمن الرحيم قال معرفه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم جاء المصنف بفاء التفصيل ليبين ما اجمله سابقا فقال معرفه النعمه تصفو وتحقق وتحقق بثلاثه الاشياء بنور العقل اي هدايه العقل لإدراك النعمة ومعرفة الأولويات فتقدم الأهم على المهم والواجب على النافلة فشم البرق من وأصل شم في اللغة هو النظر للسحاب لتوقع المطر ويقصد هنا بالمعنى القلبي أن القلب Iza izastanara bin nuril hidayah muntabihan min ghaflati tatawallada fihi saahibul hidayah kemudian penulis menggunakan huruf fa sebagai perincian dipanggil fa tafsiriyah ada yang dinahu ditahu Bani fa'ad tu fa'ammah Ya pada lapas amma Fa'ammah tu fa' dia panggil fa'ut tafsil Untuk menjelaskan perkara yang telah diringkaskan sebelum Sebelum disebut dengan Man ijmal kemudian Didatangkan dengan tafsil Itu dipanggil fa'ut tafsil untuk menjelaskan perkara yang telah diringkaskan sebelumnya tadi. Kemudian Tuan Pengarang atau beliau berkata bahawa mengenai nikmat menjadi jernih dan hakikat dengan tiga perkara. Ya. Faqala ma'rifatul nikmah tadi ha tasfu dia menjadi ni wa dia menjadi lebih mantap lebih tahqiq dengan misalnya satil asya dengan tiga perkara. Eh, maknanya ma'rifat itu akan jadi terang. Mafhumnya kalau tidak ada ini ma'rifat menjadi malap. Makrifat tu ada tapi malam ah, ha? Bila malam tahu je lah Kalau tu berjalan malam Lampu kita tak berapa nak terang Kita berjalan tahu ni laju ya? Silat-silat terbaba Silat-silat terkentam Yang ada macam-macam boleh berlaku Maknanya bila berjalan dalam keadaan tidak terang Membawa kepada resiko Banyak tu maksudnya Ni resiko rohani lagi besar Daripada resiko jasmani Jadi perlu ni kita pada Nur ya? Perlu kita kepada ha, maknanya tahqiq maka tahqiq dia pertama binuril aql ya apa makna nur aqli ai ai tafsir ya kita hidayatul aqli di idrakin nikmah wa ma'rifatul awlawiyat maka dia kata cahaya akal mana akal tu ada kala dia cahaya dia terang ada kala malap ada kala jam terus macam orang kafir tu akal dia habis tak ada akal dia tak ada dia akal ada dua satu ada panggil aqlul gharizi satu lagi dia panggil aklul nafek. Aklul gharizi tu wangkapi buat dia. Tiga kali tiga, sembilan, empat kali empat, enam belas. Kan? Haa, ah, dia tahu tu. Bahkan kerja-kerja dunia lain dia boleh. Itu dia panggil aklul gharizi. Ada pun satu lagi dia panggil Al aklul nafek. Akal yang membawa man manfaat kita sampai ke akhirat. Haa, tu akal yang disuruh dengan nur. Nur hidayah, nur ma'rifah. Membawakan akal tu ada cahaya. Kalau tak ada cahaya... Dia berakal tapi macam tak berakal lagi. Ya, nampak ada akal tapi Quran kata apa? Ulaika kal an'am balhum. Dia macam binatang kaki empat bahkan lebih susah, Ya, profesor pun sesat Profesor tak ada nur akli tak ada. Akal digelap, dia penuh dengan pertama bahaya apa? Zulmatul kufri. Bila akal dah dibalut dengan zulmatul kufri apa? Ya? Dia tak nampak cahaya. Ya. Kalau kita orang beriman ni dah ada cahaya akal tapi tak terang sebab apa? Banyak lagi ya zulmatul maasi zulmatul ghaflah kegelapan maksiat kegelapan kelalaian hati yang mengacau ya dia mengacau perkembangan akal kita yang sepatutnya sehat tapi dia jadi terganggu patut dimudah nampak ke keesaan Allah kebesaran Allah tapi payah nak nampak ya malam, nampak hilang tak hilang sebab apa sebab ditutup oleh gelap ha, gelap maksiat gelap mungkar yang bertapak ayat atas tapak besar apa zulmatul ghaflah ya kegelapan kelalaian tu paling usah sebab dalam tarekat sufia diperang habis-habisan raflah kelalaian supaya hati kita, hati, kita sentiasa hudur dengan Allah Subhanahu wa taala ambo dapat terang ha. jadi cahaya tu itulah bimbingan akal mana nurul akli ya nur akal tu Allah, Allah Serta menyedari keutamaan dalam kehidupan Dengan ada nur akal tadi Dia boleh idrak akan nekmah Dia kenal nikmat Sebab orang kalau tak kenal nikmat dia hanyut ha, Kemudian ma'rifatul awlawiyat Dia mengenal perkara yang terutama Ya, Sebab kita kena ada fikhul awlawiyat Kepahaman keutamaan Wajib dengan sunat ha, Kena dulukan wajib Ya, ni main seminat rajin wajib tertipu. mayang sunat rajin semangat ibadat tu tertipu ya eh? kata Syekh Ahmad Az-Zarruq kebanyakan orang tertipu rajin ibadat sunat titipi ilmu tak ada ya rajin buat ibadat oh orang tonggit tengok kita ambil semayang tumit pun tak rata bersuai <tipu> mayang dah seratus rakaat tadi apa faham tak dia. pakullu eh pakullu man bi ghairin ilmin ya malu amaluhu mardud la tun siapa beramal tanpa ilmu amal dia mardud ditolak la tuqbalu tak diterima mana itu sangat daripada dia sebab tu dia dia mendahulukan kewajipan kewajipan amalia dengan kewajipan apa dia ilmiah dia kena kewajipan ilmiah dulu ilmu dulu ilmu al imam al ilmu imam amal wal amal tabi'uhu ilmu tu imam bagi amal amal tu tabi' eh ilmu tu matbu yang diikut ha jadi oleh kerana dia apa? Tidak ada fiqhul aulawiyat, Dia tertipu dalam ibadat Jadi ibadat tiba-tiba tak kenal mana wajib mana sunat Wah dia ibadat kita tanya dalam semayang ni Fatiha wajib ke tak wajib? Fatiha Fatiha sunat kot <laughs> Ada satu tempat kita mengajar makcik-makcik tu tua Kesian ni ni kita test tanya yang semayang Tanya Fatiha apa makcik? Fatiha Fatiha Sunat kot gitu. Allah Kesian ni dan nak menangis dia tengok si anda tua dan dah tapi alhamdulillah lah hujung umur dia nak belajar ni <laughs> kalau dia belajar tu dia dalam jahil bukan kan mati ah tak tahu dia bukan teka je eh. ah ha. tu menandakan dia membina ibadat tanpa eh, ilmu. el ibadat mencacakkan tiang di tengah laut habis tenggelam tenggelam ha. Itu tu bahaya Jadi, tidak ada faikul aulawiyat. kepahaman keutamaan tu mana berutama, wajib dulu diutamakan kemudian so, sunat ha, tapi wajib tak boleh hmm. yeah. ya dia kena dulu Jangan tinggal wajib dengan sebab sunat. Ha, cuma kalau buat wajib dengan sunat sekali itu apa. Ya. Ha, nama bulan puasa ni banyak satu persoalan kata-kata timbul. Tiap-tiap tahun ditanya macam ni tak paham faham tuan. Boleh tak nak yang terawih Kita kagak banyak lagi Soalan tu tiap-tiap bulan puasa timbul Kan Tak apa dihingat tak tahu punya. Dia benda tu mukhtalaf Kalau ikut pendapat yang syadid Syekh Abdul Aziz Al-Maribari ya, pengarang kitab Fatul Mu'in anak murid bagi Ibn Hajar ya, Al-Haytami ha, ulama' fiqah besar dia kata haram dapat dia haram tak boleh buat semayang sunat terawih kalau kadak tak boleh lagi ha, ya. tapi yang pelik dia dia kadak masa bulan Ramadan ni Imam Salam dibangun Imam Salam dibangun Tuh, Imam berbening yang sebelah bulan apa dikira tu ke mana dia tikap dia duduk dia, dia, yang kaki kat kedai kopi ni Sebelah bulan tak kata Di bulan Ramadhan ni pun nak kata Itu ha, tu pelik juga tu Tu mengada-ngada pun ni ha. Tu pendapat si Abdul Aziz Al-Mahnibari Haram Tapi pendapat Muqtamad Imam An nawawi Dalam majmuk Boleh buat semayan terawih Tak ada apa boleh buat Dengan syarat kata jangan tinggal Kata terus buat Semayan terawih buat Tak ada apa Ya ha. Ingat tu Jangan bulan puasa lagi Tanya lagi <tuh>, Saya ke dalam kepala <tuh>, tak boleh ingat itu semua masalah mesti ingat-ingat pertama masalah tu mukhtalaf jawab dia ada ikhtilaf maka bila mukhtalaf mana kuat kuat pendapat Imam Nawawi ya yeah? Imam Nawawi sebut dalam majmuk syarah muhazzab boleh buat dengan syarat qaddaq wajib straight jalan jangan tinggal ya yeah? jalan qaddaq macam biasa selik-selik buat sunat terutama tak boleh boleh ha, tu kau dapat Syekh Abdul Aziz Al-Maribari pendapat dia ketat kata tak boleh mana nak ambil untung modal tak lepas lagi kata ya yeah? Ha, tu itu pendapat dia lah Dia lebih kira PKH Dengan mendahulukan yang lebih penting Itu mana awlawiyat Daripada yang kurang penting Dan mengutamakan yang wajib Berbanding yang sunat Wajib dengan sunat Mana kena dulu Dulukan wajib Daripada yang zu, Yang sunat Atau maknanya Benda penting Dunia dengan akhirat Mana penting Akhirat lebih penting Akhirat dan matlamat Kita nampak ke sana Dunia ni sambilan dia kalau bertembung urusan dunia akhirat, urusan akhirat kena dulu. Ya, begitu juga antara khalik dengan makhluk. Itu yang paling besar kali. Pencipta dengan makhluk, mana kita nak menghadap? Uh, menghadap pencipta lah. Kalau kita sentiasa bertawajuh menghadap kepada khalik bukan kepada makhluk. tu. Ha. Yang kedua menyaksikan kilauan anugerah ilahi. Dipanggil syam barkil minnah. Ha. Tu. Syam barkil minnah Syam al-syam Al-syam Iaitulah Bark kilawan Kilat Maknanya apa kita sentiasa duduk dalam apa Kilawan Minnah kurni Tuhan yang tidak teringga Asal makna dia apa ha, Syayamah Syayamah Ya Asal makna Syayamah Pilurah pada luar Huan nazar ialah melihat awan untuk mengharapkan turunnya hujan ya wan nazar lis sahab Ha, matar, supaya hujan dan konteks makna hati ia bermakna apa apabila hati diterangi dengan cahaya hidayah dan terjaga daripada kelalaian sebab ada sinaran tadi maka akan lahir dalam dirinya awan-awan hidayah yang membawa kepada kesedaran akan nikmat dan anugerah ilahi itulah matarul hakikah mana hujan hakikat akan turun iaitu makrifat yang sebenar akan tu akan turun nah, itu di antara apa tiga perkara penting kemudian faiza takasarat wa tarakamat tawallada fi halal barq alladhi yubshiru binuzuril al matar alladhi yakunu sababan lil hayatil qalbi wa inbatil asjarul maani wa samarat samaratil haqa'iq maka apabila awan-awan hidayah itu semakin berkumpul ya yeah. ha ditasbihkan dengan awan hidayah dengan awan berkumpul banyak gelap dan bertambah ya akhirnya kilat barak tadi pun ya memancar menandakan akan turunnya hujan begitulah hidayat dalam kalbi dia masuk makin terang ya cahaya makrifat lagi dia akan buka dapat makrifat besar itulah rahmat dan anugerah ilahi iaitu hujan ya, menjadi sebab bagi kehidupan hati kalau hujan menjadi kehidupan bagi tanaman maka ha, hujan makrifat tadi apa nama tu kilat-kilat ya, eh, yang disambar dalam kalbi insan di pada bah pada hidayah petunjuk tadi membuahkan akan hati tadi akan apa ayatul nah, ha, ma'rifat buah-buah ya tu lah buah, buah hakikat dia panggil saramatul haqa'iq segala buah-buah kepahaman ma ma'rifat akan dibuka menyuburkan perjalanan rohani seorang menuju ilahi ya, eh, bila dia terbuka maka perjalanan dia makin terang makin lazat dia dengan Allah Subhanahu wa taala وهذه السُّهُبُ وهذه السُّحُبُ تكون على صورة الخواطر ملكية ملكية أو رحمانية أو كليهما إن كان القلب سليما صالحا وإن لا تكون نبسانية wasahwiyatan wa shaytaniyyatan tatawalladu minha almaksiatu maksiatu wal ghafratu wal khairatu wa hadhihi suhub dan ini jamak daripada sahab suhub awan-awan tadi ha sebagai gambaran ya awan-awan qalbi -awan itu awan-awan hakikat itu gambaran lintasan-lintasan yang bersifat malaikat ya mana khawatir malaqiyatin khawatir yang dimaksudkan pada malaikat malaikat yang meniup hati apa nama mulhim ya malaikat mulhim ditiup semua hakikat daripada ta'ala ni sandar ya majas hakiki semua minallah ataupun dipanggil rahmania dia bentuk malaikat rahmania bawa rahmat atau kedua-duanya sekali ya au kilaihi ma atau kedua bila tu ya in kana alqalbi in saliman salihan ha, jika ada hati itu sejahtera dan baik apa hati yang sejahtera hati yang tidak terikat dengan makhluk itu hati yang sejahtera ya yaumala yang fa'umalun wala banun illa man atawwa biqalbin salim ma makna qalbin salim para ibn Atha ila As-Sikandari mentafsirkan oleh ah uh, ibn Atha ila as maksud qalbin salim qalbi yang ketiga di dunia dia tidak terikat dengan makhluk. Mana qalbi dia tidak duduk di dalam alam mulki. Kalbi dia telah menyeberang alamil malakut wal jabal. Berlazat dengan Tuhannya, jasad dengan makhluk. Rohani sentiasa dengan Allah. Dia panggil maksudnya mi alamil malakut jawar dan seterusnya lam memandang kebesaran Tuhan. Itu dia panggil qalbin salim. Kalau kalbi dia makhluk tak belum salim. Ya, kalbi tu masih rosak lagi pasif. Mana tadi? Aduh. Jika tidak wa illa ya wa illa ay wa in lam yakun kalau kita dulu wa illa wa illa pada ya tunggu saya sebab apa tunggu jelah Oh baca kitab yang pandan ni kata. Wailah, wailah pandan lah. Wailah pandan tu. Mata perlu busuk, pada tu aja. Tangkap kepala sikit Semua surat dah habis. Dan pandan baca kitab besar-besar so -so -so, dia tahu aja kita kecil. Ya besar-besar. Wa illa ay wa illam takun. Ya. Wa illa atakunu Jika tidak maka ha, lintasan lintasan naik itu jadi nafsaniah. UH. Dibangsakan dorongan nafsu dan yang rendah ya syahwaniyah dibangsakan syahwat dorongan naf, nafsu ya kalau sekiranya kalbi kita tidak salim bermakna kita khat, kalbi kita tak sejahtera terikat dengan makhluk ah rasa kita lah memang kepala otak dia semua nafsu ya. pemikiran dia nafsu duduk bangun dia nafsu perjalanan dia nafsu dan syaitaniyah lebih teruk dia perangai macam syaitan rupa je makhluk perangai syaitan dengan syaitan dan syaitan ni bisikan syaitan sentiasa mendapat tempat dalam kalbi dia sebab apa? sebab hati dia tidak salim sebab tu perlu, perlu zikir orang dulu sudut dia tembak sebanyak dan sebab kesan dia dapat bila dia tembak pum dalam suluk dia berasa perubahan ya kelazatan dia dengar Allah Ta'ala bila bila tumbangkan nafsu, unsur syahwa, niat syahwa, syaitania, syaitan, nafsa, niat nafsu, dia tumbang aja bahawa dia dapat tegak dan berlazat dengan Allah. Tidak ada nikmat paling besar melainkan nikmat dengan Tuhan. Wa itmamun na'im bin nazar ila wajhil karim. Nikmat paling besar bila kau terbuka dengan Allah Taala. Itu saja makna, ya. Habis. Yang daripadanya lahirlah maksiat, kelalaian dan kebingungan Manusia bingung, khairah, tak tahu nak pergi ke mana Padahal matlamat dia jelas Wa anna ila rabbikal muntaha. Kepada Tuhan kemuncak kamu Dia tak boleh nak cari jalan Tuhan Bingung, jauh bodoh ya? Orang tak menjalui jalan Tuhan orang bingung, walaupun nampak atas dunia dia profesor tu bingung sebenarnya Bodoh dan bingung, tak kerti jalan ketuhanan Tak kerti jalan makrifat, jalan ke akhirat Tak kerti Ya, dan tenggelam dalam lalai dan lalai apa? Tak nampak. Orang lalai apa dia tahu? Akhir tercebur dalam maksiat kemungkaran nah Tatawalladu mana terberanak lah ya. Masa kalau bahasa lama. Tatawalladu mana terberanak lah dia. Ya. terjadi dan tercabang daripada dia. Maksiat, ghaflah, khairah. Ya, mana orang terbingung dalam hidup. Tak kerti jalan matlamat ke Ta'ala. Dan tenggelam dalam kelalaian. Dan tenggelam dalam maksiat. Bila bila dia dikuasai unsur nafsaniyah syaitaniyah ya dan unsur syahwa uh, syahwaniyah dengan sebab apa dia terpengaruh dengan unsur syaitan nafsu syahwat dengan sebab hati dia tidak sejahtera hati jawab dia ya dan bila hati sejahtera bila hati sejahtera dia ada khawatir malaki dan dia dapat khawatir malaki bila kalbi dia bersih dengan tembakan zikir nur zikir pun makan tuan akan bu akan buka seperingkat demi seperingkat wallah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Sayyidina wa'ala na'ala Alhamdulillah Subhanallah Kau ada buah tu Dah bagi Mungkin tak apa lagi Ada orang bagi Allah Karimah 对呀。Yep.